Hai, salam sejahtera. Di sini saya akan menunjukkan fungsi-fungsi yang terdapat di laman utama bagi akaun murid. Pada maklumat terbaru akan dipaparkan penilaian yang telah dilakukan dan aktiviti-aktiviti yang dilakukan. Jika saya ingin menambah rakan baru, saya masukkan nama rakan di sini. Senarai nama bagi nama yang berkaitan akan dipaparkan seperti berikut. Saya pilih rakan yang ingin ditambah dan tekan pada butang tambah rakan. Permintaan untuk menjadi rakan akan dihantar terus kepada rakan berkenaan dan menunggu untuk disahkan. Untuk kembali ke laman sendiri, klik pada laman utama. Sebagai contoh, ada rakan menghantar permintaan untuk menjadi rakan. Saya klik pada ikon berikut untuk melihat. Untuk menerima menjadi rakan, saya klik pada terima. Di bawah profil, saya boleh melihat kedudukan bulanan di dalam sekolah saya. Klik pada lihat semua untuk melihat dengan lebih lanjut. Saya boleh melihat kedudukan, jumlah A dan jumlah skor yang diperolehi oleh semua rakan di dalam sekolah. Saya juga boleh melihat kedudukan bagi bulan lalu. Kedudukan bagi seluruh Malaysia juga turut dipaparkan di sini. Untuk melihat dengan lebih lanjut, klik pada lihat semua. Dan untuk melihat kedudukan bagi bulan lalu, klik seperti berikut. Rakan-rakan saya turut dipaparkan di sini. Klik pada lihat semua untuk melihat. Jika saya ingin melihat laman utama rakan saya, klik pada rakan seperti berikut. Klik pada laman utama untuk kembali. Di sini terdapat juga kamus Dwi Bahasa yang boleh digunakan. Klik pada kamus. Sebagai contoh, saya memilih English kepada Malay. Saya klik seperti berikut. Saya ingin mencari maksud perkataan polluted di dalam bahasa Malaysia. Saya masukkan perkataan seperti berikut. Kemudian saya tekan enter pada papan kekunci. Hasil carian akan dipaparkan seperti berikut. Di dalam menu pula terdapat 7 fungsi, iaitu edit profile, tukar kata laluan, video tutorial, langganan, peranti saya, gabung ke kelas dan log keluar. Untuk mengedit profile, saya klik pada edit profile. Di sini anda boleh menukar foto, mengedit nama penuh, jantina, tarikh lahir, alamat email serta nombor telefon.
Setelah selesai, klik pada butang kemas kini untuk menyimpan maklumat terbaharu. Untuk menukar kata laluan, klik pada tukar kata laluan. Masukkan kata laluan lama dan kata laluan baharu sebanyak 2 kali untuk tujuan pengesahan. Kemudian, klik pada butang tukar. Untuk menonton video tutorial, sila klik pada video tutorial. Klik pada langganan untuk mengaktifkan kunci produk. Klik pada langgan sekarang untuk memasukkan kunci produk. Jika anda tiada kunci produk atau ingin membelinya, sila klik pada ikon pesan sekarang. Jika anda telah mempunyai kunci produk, sila masukkan kunci produk dan captcha seperti di bawah. Kemudian, klik pada Teruskan. Paparan menunjukkan anda telah berjaya melakukan pengaktifan. Untuk melihat peranti yang disambungkan dengan akaun anda, sila klik pada Peranti Saya. Island Ace juga terdapat di dalam versi offline. Jika anda ingin memuat turun versi offline, anda boleh memuat turun melalui Google Play Store dan akan ada dalam App Store di dalam masa yang terdekat. Untuk masuk ke kelas yang dibuat oleh cikgu anda, klik Gabung ke kelas. Anda perlu memasukkan kod kelas terlebih dahulu. Kod kelas boleh didapati daripada cikgu anda. Sebagai contoh, saya masukkan kod seperti berikut. Kemudian, klik pada Gabungkan. Kelas yang digabungkan tadi akan dipaparkan di atas. Untuk keluar dari Island Ace, klik pada Log Keluar. Beginilah caranya bagaimana untuk menggunakan fungsi-fungsi yang terdapat di laman utama bagi akaun murid.